I. Un. E. Deux. Son. Trois. Si. Quatre. Cinq. Liu. Six. Chi. Sept. Pas. Huit. Jiu. Neuf. Shi. Dix. Shi. Onze. Shi'er. Douze. Shishan. Treize. Shishi. Quatorze. Shi'u. Quinze. Shiliu. Seize. Shiqi. Dix-sept. Shipa. Dix-huit. Shiqiu. Dix-neuf. Vingt. Vingt et un. Vingt-deux. San. Vingt-trois. Si. Vingt-quatre. Ou. Vingt-cinq. Liu. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32.
33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 39 39 40 40 41 41 42 42 43 43 44 44 45 46 46 47 47 48 48 49 49 50 51 52 53 54 54 55 56 56 57 57 58 59 60 61 62 63 64 65
65. Liu liu. 66. 67. 67. 68. 68. 69. 69. 70. 70. 71. 71. 72. 73. 73. 74. 74. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 80. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. 85. 85. 86. 86. 87. 87. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. 95. 96. 96. 97. 97.
98 98 99 99 100